Ni tik pia. Spiko bacha ba di thami. Kalat nama sara ur khan khan dak pia. Na pelak pia di. Ai yo na iku kalat cha dok tik pia ma mai ye tomi ya. Ye jis pia. Oh ni tik adi. Andal mung mung pakke de kunjo. Inta ko dang ha. Di thomi mung mai pai mung guru ri kalat pia ne jo. Kalat pu ba ya Orang sang tak kalah ikut di kamu kata. Am, jauh deh. Am, aku nak. Am. Wei, dekat di tom cikir kau. Lo. Wei, dekat di kau. Wei, jalan. Manjo mana kuya? Shalom, wait kia nara. Shalom, chala nang kuman jama. Chala, apa itu semua mengna? Chala. Yu, kuda bela bibi ada ye. Adi belak aku ni nak kamu. Jispi tak ada fakun gitu kami kalau mak nak kaya. Tadi di Kenanis ni nampak kat sana Kenanis ni dong ni. Buran tak boleh belak aja. Almi gubah, tak gubah main nasi kian. Di sekarang gubah main nasi kian. Tapi songsu nuk su nombah di tadi bahamda tu kau kisi cici ni jok pura belak aja. Yeah, jelah cingin mak naya nak kong. Mereka tahu jawab, tuan saya tahu jawab. Jadi kalau kami pergi, kami cari sih na takkan orang lupa. Angin berat jispi. Sekurang-kurangnya kalau tak kirim, pemandu takkan kamp pemandu tang, cukup dah tu. An tangnya bela kat tangko, susu mi takkan tangko biasa siwa ya. Miss ni kau ni belum, madine bela ni mah cakap dah dekat pun. Anda kata awak jangan kupon kembali tanah awak ya, dan kupon dikit kalang awak ya. Belakang belakang, nana apa ni sahara ni dekat nana. Kami pun dah pun ni nak sahaja. Sahara zaman ada, sahara muda. Am, dengan tangan. Isku dah dapat sahara. Dengan tangan ni apa? Iya, tangan. Siku kalau monsan angin jongun dia, dengan tepi tak. Tangan. Monsan angin mengapa? Siku mengkuah, bukan mengkuah, mana kau mengkuah? Tawa cari je, nunggu dia. Kalau kalau macam ni, kalau macam ni, Nah, semua nak kau mandi siapa nak nak biar mama dah. Isi mandi sana di sini. Ben cakna cakun sih nak saya hur mandi sana ni kuba. Amlu nak ni sih nak berjanggut dan tu kumpanai.
사방이야 사비비 그만 손 넣기는 스테키 하 빡둥방 해 이 사로 알아요? 애들 안 보라 먹자 그 봐야지. 뭐나 먹고 뭐야 뭐난 기자비디 괜찮아 굴씨 옹심 아이 그 봐야지. 안 보는 거 당구 봐지 자가 속속과 하이 반응 아니? 하이 누가 낫단? 예 낭남 이로 오나 그분 난데 낭남 구하러 오마 까까 하 까까야 가디 밤이 갈라 신들 그 공부 이 그 공부 니긴 갈 쏠쏠해 해서 가대? 구하러 해봐 그니까는 미롱 구봐 만디랑 봐 언토 공룡 시그바 동자 미스카란 글라 마리아 미아라 차비비아랑 시그바 그리디 졸레 비비자하 나대 녹차 납치바라 동아롱아 엉하짜 부추마바 양하족바다 앙하로코 말이 나대 감비안비야 양하족바 부추마바 로콤로콤 가브르티네디 마하다카르디 만디디 부추마장 그나니 뭐고 부추마가 로키코네한테 로키바 낭삭낭삭 무남비야 낭삭낭삭 낙비야 화참화참 낙비야 당카부동자 당카동아마 알람발라 차기네로 나 당카동자 하니 당카대 차서 한조가대 야 차서 한조 중앙이야 아 뭐래 나 동네 뭐야 와 알라갈라 하하하하하 봉조 가라 가야 되죠 봉조 이나 그리 엄청난데 동조 사랑 감독. 어서 그 차기엔 부심을 났다. 가톰 하지만 아야. 갈리 가톰 갈리 가톰. 가톰을 해라 가톰을 하고 누바데 가톰이 더 상게 놓고. 와 이런 거 받으는 게 누겐 봐. 남아 있고 하고 안 되게. 가톰을 해라 그런 거 받고데 독터 공원에 혼자 헐. 글리스랑 산지영 하나 봐이. 주 가톰을 그 받고데. 주는 거 가톰으로 봐 미코 독파노마